Hello guys, Assalamualaikum. It's me Farahin. And yeah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. I just finished my final week yang berlangsung selama 3 hari, and then just dapat satu cuti je, which is New Year celebrations. 1 hari je. Masa final week tu, malam New Year tu still ada paper tau. Memang tak boleh nak celebrate walaupun ramai yang pergi Putrajaya, pergi celebrate, tengok bunga api. So sebagai seorang insan yang 3 hari straight ada paper ni, tak dapat celebrate beria macam tu, okay. And as you guys can see, dekat my right cheek sekarang ni ada acne. Itu adalah kesan-kesan selepas habis final exam. So please ignore it. So sebelum tu, kalau korang belum subscribe my YouTube channel, please consider to subscribe and boleh tekan like button. So jom kita buat shawl tutorial, okay. Okay, on my first style, first korang kena ada weight. Okay, so for my first style, first korang kena ada 2 jarum macam gini. Okay, kenapa Farahin suka jarum macam ni? Sebab Farahin tak suka jarum yang like needle yang kecil tu tau. So nanti dia senang terbuka. So kalau korang ada jarum yang panjang macam ni, so dia akan like more kemas lah. Macam dia tak mudah untuk tertanggal, dia tak mudah untuk bergerak dan sebagainya. So I prefer you guys untuk beli jarum seperti ini, okay. This shawl I beli dekat JM Kelang. Only RM6. Kalau korang berminat, korang boleh pergi JM Kelang, okay. Kalau korang nak beli shawl yang flowy like this, korang rasalah dia punya material. Kalau dia macam flowy, dia macam lembut, okay. Sebab mostly shawl ni walaupun harga dia sama, tapi dia punya material tu macam berbeza. Sebab ada yang keras, ada yang lembut. But this, I akan rasa one by one dia punya material. But yang ni, dia sangat flowy. Yang this panjang, this is long side, and this is short side. Yeah. So korang just adjust korang punya tu. After that, korang just okay. Okay, so bila jadi macam ni, korang akan adjust korang punya this side, sama ada korang nak dia labuh atau tidak. Macam Farahin just nak sedang-sedang je. And then I'm just tarik belah sini, bagi sedang-sedang je. And then this side korang lipat sini, korang tarik like this, and then just tarik ke belakang, and then macam ni, okay. Dia akan jadi belakang dia macam ni, dia akan jadi macam ni. And then korang ambil satu pin. Yang pin ni untuk kemaskan. Macam contohnya kalau korang nak buat macam ni pun okey, but takut dia bergerak-gerak. So sebagai lifesaver korang kena pin. So tarik sini kejap. Tarik macam ni. Yang bawah ni, satu helai yang this one, dia korang tutup supaya tak nampak pin tu kan. Then korang tarik ke belakang sikit. So akan jadi macam ni kat belakang. So dah siap, so dia akan jadi gini. And then dia akan belakang. Okay, so untuk second style pula, okay, korang tak nak buka benda ni. Okay, korang still pin yang macam tadi. Korang pin macam tadi, iaitu tarik di side. Lepas tu tarik ni. Korang pin kan.
pin dalam, pin luar supaya dia nampak kemas. Kalau korang nak pin sekali, dia boleh tapi takut dia bergerak. So korang kena 2 pin kat situ, 2 jarum kat situ, okay? And then this side, okay, ni korang kemaskan dulu. Dan yang this one, korang naik atas. Sini korang letak jarum, tapi I don't have banyak jarum, I just pin sahaja. Tapi korang letak jarum kat sini. Belakang ni kemungkinan akan nampak belakang, so untuk korang bagi dia kemas atau bagi dia tak nampak kat bahagian belakang, korang ambil satu lagi pin dan korang pin here. Dia akan jadi begini. Macam kemas je kan? Okay, untuk style yang ketiga, yang ni korang kena pin pula kat bawah ni. Just pin. So yang this side korang bawa ni atas. Bawa ni atas dan pergi ke depan. Pergi ke depan dan tarik sampai habis. So buat macam ni, korang ambil jarum, korang just jarum kat sini. Okay. So yang this side korang pinkan di belakang. Dan ya, dah siap.